Ada yang bertanya, lampu yang lama dan kusam serta terdapat kesan kekuningan, bolehkah kelihatan seperti baru semula? Bagaimanakah cara untuk mengatasinya? Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya lagi Min daripada Aika TV Channel. Hari ini saya nak perkenalkan kepada anda satu lagi produk berkualiti daripada Aika, iaitu Headlight Restoration Kit. Headlight Restoration Kit ini merupakan satu produk putih lampu yang tersedia di dalam bentuk kit. Di dalam kit ini terdapat pelbagai barang yang diperlukan untuk melakukan proses coating. Antara barang-barang tersebut ialah satu unit color lens headlight 2K spray paint, grease and wax remover, masking tape, pre-tape masking film, hand sanding block dan juga pelbagai jenis kekasaran sandpaper. Di dalam restoration kit ini, barang yang paling utama adalah 2K spray paint color lens. Okey, apakah kelebihan menggunakan 2K spray paint color lens ni? Yang pertamanya ialah coatingnya yang tahan lama dan juga melindungi headlights anda. Yang kedua adalah tahan cuaca panas. Yang ketiga, tahan mengelupas. Dan yang terakhir adalah ia tahan sehingga 3 tahun. Dengan adanya headlight restoration kit ini, ia akan lebih memudahkan anda untuk melakukan proses coating sendiri kerana segala barang yang diperlukan untuk anda melakukan proses coating terdapat dalam kit ini. Jom saya tunjukkan anda cara untuk melakukan proses coating dengan menggunakan barang-barang yang terdapat dalam color lens headlight restoration kit ini. Langkah yang pertama, kita akan gunakan masking tape yang telah tersedia di dalam kit ini untuk menutupi di sekeliling headlights. Langkah ini perlu untuk mengelakkan daripada semasa proses sanding nanti sandpaper terkena di bahagian-bahagian yang tidak perlu. Langkah kedua, kita akan teruskan dengan proses sanding. Di dalam proses sanding ini, anda perlulah menggunakan sandpaper yang kasar terlebih dahulu dituruti dengan sandpaper yang lebih halus. Tujuan kita menggunakan sandpaper yang kasar terlebih dahulu adalah untuk menghilangkan kesan-kesan leka, kusam dan kekuningan yang terdapat pada headlight. Langkah seterusnya adalah kita akan menggunakan pre-tape masking film untuk menutupi bahagian-bahagian yang tidak perlu sebelum kita teruskan dengan proses spray color lens. Anda haruslah menggunakan grease and wax remover. Caranya adalah gosok ke keseluruhan permukaan headlight. Tujuan kita menggunakan grease and wax remover ini adalah untuk menghilangkan kesan-kesan kotoran serta minyak yang mungkin terdapat pada headlight anda. Seterusnya adalah proses yang terakhir. Proses yang terakhir adalah kita akan spray color lens. Kita mulakan spray color lens dengan layer yang pertama dan tunggu sehingga 10 minit untuk biarkan ia kering. Setelah itu, anda haruslah masukkan layer yang kedua. Proses spray color lens ini boleh dilakukan sehingga maksimum 3 layer.